pelajar-pelajar ke sekolah ya, seperti yang dirancang. Oleh mana pun saya percaya bukan saja sekolah tapi mana-mana sektor pun jika ada kedapatan kes yang meningkat maka kita akan ambil keputusan selepas itu. Okey. Datuk Mohan daripada RTM. Kluster rumah orang tua di Keluang seperti yang nyatakan oleh Kementerian Kesihatan telah melibatkan 14 orang. Apakah PKPD akan dilaksanakan di lokasi tersebut? Dan yang kedua, kluster baru di Sarawak. Adakah orang yang nak balik ke Sarawak perlu melalui proses kuarantin? Okey. Untuk pusat jagaan orang tua, mereka memang berada di dalam rumah tersebut, rumah pusat jagaan tersebut ya. Dan seperti yang telah pun kita laksanakan sebelum ini, kita mengadakan lockdown ataupun penutupan pusat orang tua itu secara administratif, secara pentadbiran. Kita tidak istiharkan PKPD ya, kita hanya lockdown tempat tersebut dan seperti biasalah prosedur-prosedur